Ratau Panjang. Terima kasih Datuk Seri Yang Tua. Ratau Panjang, Lumut, Kuala Langat dia. Kuala Langat dah keluar. Lepas tu Yang Mohd Menteri boleh jawab. Ya, sila. Terima kasih Datuk Seri Pengerusi. Saya ingin bentuk dalam peringkatan kuasa, iaitu di bawah Jabatan Perdana Menteri. Pertama, berkaitan dengan B4 Suruhanjaya Pilihan Raya yang melibatkan kos RM62,782,000. Saya ingin penjelasan dari sudut pendaftaran pemilih walaupun kita tahu di antara tanggungjawab besar Suruhanjaya Pilihan Raya ialah di sudut pendaftaran pemilih, sejauh mana di sudut pemutihan, sebab kita dapati contohnya yang kita lihat yang terkini ada yang berlaku dalam kawasan saya sendiri, beberapa nama mereka di mana ada satu ataupun satu kumpulan sedikit ke apa yang saya kira ditaja oleh orang-orang tertentu yang mana datang ke kampung mengutip IC-IC daripada penduduk-penduduk tempatan termasuk yang di Sempadan, ditukarkan alamat dan dipindah ke kawasan-kawasan yang tertentu yang telah diatur untuk memenangkan sesuatu DUN ataupun parlimen kawasan pilihan raya. Jadi saya tak ingin tahu adakah perkara ini dalam maklumat Suruhanjaya Pilihan Raya dan adakah perkara ini menjadi satu prosedur yang dibenarkan di mana satu agensi-agensi tertentu untuk mengutip IC dan membawa pemindahan pengundi, sedangkan Tuan Badan sendiri tidak tahu, tiba-tiba apabila disemak balik nama mereka berada di tempat yang berbeza dengan alamat penginapan mereka, berada di bahagian pilihan raya yang lain maksud saya. Jadi adakah perkara ini menjadi satu prosedur dan adakah perkara ini dalam maklumat Seramjaya dan perkara ini sedang berlaku dan laporan-laporan bukan satu dua, beratus-ratus laporan yang kita terima daripada rakyat berkaitan dengan isu ini. Yang kedua, saya ingin minta penjelasan berkaitan dengan di bawah Jabatan Pilihan Perdana Menteri juga jabatan, iaitu di dalam P7. P7 bawa dalam, masuk dalam butiran ke? Ya. P7 di bawah Jabatan Perkhidmatan Awam, di bawah butiran projek 00100 iaitu Institut Tadbiran Awam Negara, di mana peruntukan tambahan sebanyak 12 juta dikendaki untuk membiayai pelaksanaan program pembangunan dan pendidikan Razak School of Government ataupun RSOG yang merupakan satu institusi pembangunan kepimpinan awam biar otonomi bagi menyediakan latihan kepimpinan lanjutan serta program-program yang berimpak tinggi yang menekankan kepada kerjasama antara sektor awam dan swasta. Saya ingin penjelasan detail tentang program yang dibuat oleh institusi ini dan setakat ini berapa orangkah yang telah berjaya mendapat latihan kepimpinan di bawah program ini dan apakah impak atau apa kesan-kesan yang telah diperolehi hasil daripada latihan ini dan program-program yang telah dilaksanakan dan sejauh mana keberkesanannya terutama dari sudut sektor awam dan swasta. Dan apakah kengkangan yang dihadapi dan kos 12 juta yang diperlukan ini, apakah item atau keperluan yang telah digunakan menggunakan dana 12 juta ini. Jadi setakat itu saja Tuan Penerusi. Terima kasih. Ya, Yang Mohd Lumut.